Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita unbox Chihiro's RGBA Plus. Okay, yang ni model 45cm. Okay, power 35W, LED 30 piece, LED color RGB, and then luminous flux dia 1800 lm. Okay, pastikan korang beli daripada Chihiro's authorized reseller. Okay, sebab apa? Sebab senang untuk kita deal warranty kalau apa-apa malfunction pada equipment. Okay, kalau korang beli lampu ni direct daripada China ataupun yang bukan authorized reseller untuk Chihiro's, nanti mungkin akan ada masalah pada sistem warranty dia lah. Sebab nanti nak kena hantar balik direct pergi China, so shipping cost lagi. Okay, jadi kalau korang beli daripada reseller local, senang untuk kita deal untuk buat claim warranty. Okay, lagipun diorang ada barang, senang nak tukar baru pun senang. Okay, so beli daripada local authorized reseller Chihiro's Malaysia. Okay, nanti dekat description video ni aku ada letak list local authorized Chihiro's reseller. Okay, kita tengok pada first impression untuk lampu ni. Okay, kalau tengok dia pakai LED yang sama dengan Chihiro's RGB Vivid. Okay, cuma bilangan kuantiti LED dia kurang sikit. Okay, dia pakai dua row 30 LED. Kalau Chihiro's RGB Vivid, dia ada 160 LED. Okay, so kita pasang dia punya bracket. Okay, bracket untuk kita letak dekat kita punya tank. Okay, bracket ni yang sama macam first edition punya lah. Kalau mengikut kepada pendapat peribadi aku, aku tak berapa suka bracket plastik dengan besi ni. Sebab dia susah nak kita nak adjust ketinggian lampu tu. Nak kena pegang, nak kena skru. Agak rumit sikit lah. Okay. Apa-apa pun nak pasang dia, senang je. Macam yang aku tunjuk kat dalam video ni. Okay. Okay, yang ni dia punya power plug. Okay, power plug dia. Okay, sambungkan dekat dia punya adapter. Okay, yang ni dia dah ada built-in Bluetooth. Jadi tak perlu nak beli commander lagi. Okay, kita letak dekat kita punya tank. Okay, nampak agak susah nak pasang. Okay, nanti dia akan keluar stand akrilik ni. Ada stand akrilik tu, senang sikit nak pasang. Okay, kita tak perlu nak adjust ketinggian sebab kita boleh adjust dia punya intensity. Okay, korang download My Chihiro's app. Okay, nanti separate video aku akan buat dia punya setting. Kita run through dia punya setting satu persatu. Untuk yang ini hanya unbox saja. Kalau tengok pada dia punya color, aku rasa agak cantik lah dia punya color rendering. Okay, sebab dia pakai sama LED macam Chihiro's RGB Vivid. Video seterusnya aku akan terang lebih lanjut lagi dia punya setting. Okay, assalamualaikum.